Okey, baik. Antanom. Nama sebenar Antanom ini sebenarnya adalah Antoros bin Buyusan. Nama dia Antoros bin Buyusan. Dan beliau dilahirkan pada tahun 1873 di Silar Pinakal, iaitu di Sabah. Maknanya Antanom ni, okey, kita kata pahlawan Sabah lah. Dan kenapa dia menentang? Baik, Antanom ini menentang kerana apa? Kerana SBUB, iaitu okay, SBUB itu untuk apa? Apa nama SBUB? SBUB itu ialah Syarikat Borneo Utara British. Itu nama penuh dia, iaitu SBUB ialah Syarikat Borneo Utara British. Maknanya dia menguasai Sabah lah. Dan syarikat ini, SBUB ini, okey, cuba menjadikan kaum-kaum murud sebagai buruh paksa. Buruh paksa untuk membina jalan. Buruh paksa ni maknanya pekerja-pekerja yang dipaksa kerja tanpa bayaran. Nak tak kalau korang kerja, okey, tapi tak kena bayar? Nak tak? Dia tendang pala otak dia. Betul. Kan ada kesuruh orang buat kerja tapi tak ada bayaran. Okay. Kalau bayaran tu makanan boleh lah. Betul. Jadi masalah suruh nenek dia buat. Suruh nenek dia buat, betul. Dan SBUB ini okey tidak menghiraukan, tidak memperdulikan adat dan kepercayaan penduduk. Iaitu adat dengan percayaan penduduk, iaitu apa tahu? Okey, SBUB ni menceroboh kawasan hutan. Hutan kan okey tempat di mana roh nenek moyang mereka. Jadi SBUB ni masuk menceroboh kawasan hutan yang dianggap ini telah mengganggu roh nenek moyang mereka. Marahlah orang-orang buruk ni. Kan. Jadi itu satu. Okey, kalau kita lihat sebab-sebab penentangan SBUB jadikan okey orang murud sebagai buruh paksa. Kemudian SBUB tidak menghiraukan adat dan kepercayaan penduduk. Okey, dengan menceroboh hutan. Kemudian yang ketiga, okey, SBUB memperkenalkan cukai-cukai baharu. Bayaran-bayaran baharu yang membebankan rakyat. Dan SBUB juga tidak membenarkan penduduk okey membuka tanah untuk pertanian. Jadi ada kelas ke? Buku yang ada dalam tu. Jadi kalau kita lihat, SBUB tidak membenarkan penduduk membuka tanah untuk pertanian. Jadi kalau kita lihat okey, ini menyebabkan Antanom. Kalau kita lihat, Antanom ini telah mengetuai pahlawan-pahlawan murud untuk menentang SBUB dan membina kubu di Silar Pinikit Selangit, okay, Ulu Sungai Tahul, Persiangan. Dan pada tahun 1915, Antanom telah melancarkan serang hendap menggunakan tombak, menggunakan pedang, menggunakan sumpit terhadap SBUB di Persiangan dan membina kubu di Sungai Selangit. Tapi akhirnya Antanom menyerah diri kepada SBUB supaya dapat menyelamatkan keluarga, pengikut dan juga kaum-kaum murud. Terpaksalah sebab SBUB ni jahat. Dia suka untuk membunuh orang-orang yang menyembunyikan Antanom ni. Bila tanya, oh tak nak cakap pasal Antanom. Dipukul je. Kemudian didera je. Jadi akhirnya Antanom rasa, ush, pasal dia, penduduk-penduduk dia, keluarga dia semua kena dera. Jadi dia pun serah dirilah. Okay, jadi inilah kita kata sebagai perjuangan Antanom. Kesian tak? Zufar, kesian tak Zufar? Kesian kan Zufar? Begitu juga Ali Firdaus, kesian kan? Dan juga Hakam, kalau kita lihat ni memang
Inilah dia Antanom ya. Ah, sungguh okey berani untuk menentang SBUB. Ah, okey itu yang bagusnya. Baik. Kemudian Tok Janggut. Ah, Tok Janggut. Ah, ini kalau sesiapa orang Kelantan ni dikenal. Ah, Tok Janggut ini nama sebenarnya ialah Tok Janggut ni ialah Haji Mat Hasan. Ah, apa tiba-tiba panggil Janggut? Ah, kenapa tiba-tiba panggil Janggut? Kerana dia memang ada janggut yang panjang. Ah, dia memang ada janggut yang panjang sebab tu dipanggil Tok Janggut. Ah, nama betul dia Haji Mat Hasan. Dan beliau ni okay, dilahirkan pada tahun 1853 di Kampung Jerang, Pasir Putih, Kelantan. Bukan, bukan, bukan. Ah, dia ni bukan Ayah Mat Kilau. Bukan, bukan. Ayah Mat Kilau tadi iaitu Tok Gajah. Ah, ini Tok Janggut. Ah, okay. Dan kenapa okay, Tok Janggut menentang? Tok Janggut sebenarnya tidak setuju dengan pengenalan sistem penasihat British. Di mana negeri Kelantan telah menerima seorang penasihat daripada British. Jadi, penduduk tempatan ni, okay, kalau kita tengok penduduk tempatan ni dipaksa menerima sistem cukai dan peraturan-peraturan tanah yang baru. Yang mana peraturan tanah baru ini telah membebankan mereka. Mereka terpaksa bayar cukai lagi. Hei, asyik kena bayar cukai saja. Jadi, peraturan baharu British ini menimbulkan kesulitan, menimbulkan kesusahan kepada penduduk tempatan. Penduduk tempatan kena bayar cukai lagi. Okey, ah, jadi ada peraturan-peraturan tanah yang baharu. Ini menyebabkan okey menyusahkan penduduk tempatan. Jadi Tok Janggut menentang. Ah, jadi berlakulah peristiwa penentangan pada tahun 1915. Tok Janggut telah menyerang dan berjaya menguasai Pasir Putih. Ah, lalu British pula menyerang balas Tok Janggut. Ah, yang berkubu di kampung dalam Pupuh, tapi Tok Janggut telah terkorban, telah terbunuh dalam pertempuran itu. Ah, jadi kalau kita lihat kesian jugalah eh. Ah, iaitu Tok Janggut ni berani tetapi telah terbunuh dalam pertempuran ini. Ah, tahukah anda bahawa sistem penasihat British, ah, sistem penasihat British ini merupakan bentuk pentadbiran British yang mana British okey menempatkan atau meletakkan seorang penasihat di negeri-negeri tertentu. Dan penasihat British ini apa tugas dia? Dia orang British tau. Dia bertanggungjawab menasihati sultan dalam semua perkara kecuali agama Islam dan juga adat istiadat orang Melayu. Nampak tak? Ah, perjuangan Tok Janggut. Baik. Ah, okey. So sis besok, besok cuti kan? Ah, besok tak sekolah kan? Ah, okey. Kalau besok tak sekolah, okey. So apa kata malam ini cikgu bawakan kamu kepada satu video. Ah, tentang Tok Janggut. Nak tak tengok? Ah, okey. Tentang Tok Janggut. Siapa nak tengok? Ah, okey, iaitu kata nak sambung tu, dia rentap. Ah, rentap tu. Ah, tak, kita tengok yang apa yang bahagian Tok Janggut dulu. Ah, iaitu Tok Janggut ini adalah orang kata apa yang kita sedang belajar ni. Okey tak? Ah, okey tak semua? Okey. Ah, okey. Setuju. Ah, setuju ya. Siapa yang setuju? Saya. Ah, okey. Saya. Baik. Ah, okey. Baik, kalau begitu. Oh, tiga nak tanya. Ya. Yeah. Orang Melayu suka milu kan? Mm-hmm. Okey. Ah, okey. Orang Melayu macam mana? Orang Melayu suka milu kan? Suka milu? Okey. Ah, bolehlah, bolehlah. Ah, orang okay. Melayu suka kopi. Ah, ya, yeah, betul. Cikgu pun suka kopi. Okey, baik. So, kita sambung. Kita tengok pula. Ah, selepas Tok Janggut, Haji Abdul Rahman Limbong. Ah, Haji Abdul Rahman Limbong.
Dan Haji Abdul Rahman Limbong ini, okey, nama sebenar dia Haji Abdul Rahman. Dan beliau ni dilahirkan pada tahun 1868 dan meninggal dunia pada tahun 1999 di Mekah. Dan dia ni di mana? Dia ni pahlawan Terengganu. Yeay! Di Terengganu ya. Terengganu kita. Dan kenapa dia menentang? Sebab British telah memperkenalkan undang-undang baharu yang telah membebankan, yang menyusahkan ya. Membebankan ni menyusahkan, menyusahkan rakyat. Seperti peraturan tanah untuk petani menjalankan kegiatan pertanian. Dan British mengancam ya. British mengancam untuk mengenakan tindakan undang-undang sekiranya penduduk tempatan enggan atau tidak mahu membayar cukai. Dikenakan tindakan cukai lagi. Ya, cukai lagi. So kalau kita lihat penentangan-penentangan rakyat tempatan ni kerana apa tahu? Kerana kebanyakan British ni suka untuk mengutip cukai. Mengutip cukai yang menyusahkan. Jadi, kalau kita lihat peristiwa penentangan ini pada tahun 1922, Haji Abdul Rahman Limbong, ini hebatnya Haji Abdul Rahman Limbong, beliau telah bertindak, beliau telah jadi peguam di mahkamah. Di mahkamah, waktu itu ramai petani yang ditangkap kerana menentang peraturan baru. So, Haji Abdul Rahman Limbong ini telah menjadi peguam untuk membela petani-petani yang ditangkap kerana menentang peraturan baharu di Kuala Telemong. Jadi, pada tahun 1928, petani dan pengikut petani dan pengikut Haji Abdul Rahman Limbong ini telah menawan balai polis di Kuala Berang. Lalu British telah melancarkan serangan balas, lalu Haji Abdul Rahman Limbong ditangkap kerana atas tuduhan menghasut dan dihukum buang negeri. Ke mana? Buang negeri ke Mekah. Kalau kita jadi Haji Abdul Rahman, we take the deal. Bukan buang negeri ke buang negara? Dibuang negeri. Sebab waktu itu belum ada negara. Negara Malaysia belum ada. Waktu itu negeri Terengganu. Sebab itu dibuang negeri. Mekah tu yang kat tu ke? Tempat Malaysia tu? Ya, Mekah tu yang orang pergi haji tu. Jadi sebab itu... Dulu kan kita cakap, dulu tak ada negara. So kalau British... Kalau British, British ada negara. Tapi tanah Melayu waktu itu tak ada negara lagi. Jadi so, kalau kita lihat telah dibuang negeri ke Mekah, seronoklah sebab boleh buat haji tiap-tiap tahun. kan? Boleh buat haji tiap-tiap tahun. So kalau kita lihat di sini, inilah gambaran situasi. Ini gambar betul ketika penduduk tempatan menentang British dibawa ke balai polis. Ini gambar betul. Kalau kita lihat orang-orang Melayu berkumpul melihat orang-orang Melayu yang lain telah ditangkap oleh oleh pasukan-pasukan askar British. Yang mana mereka telah menangkap orang-orang Melayu untuk dibawa ke balai. Jadi inilah kita kata gambaran situasi ketika penduduk tempatan menentang British. Kat mana penentangan ini berlaku, cikgu? Iaitu di Terengganu. Ni ha. Di mana ni? Okey, di Kuala Terengganu. Kemudian juga di Kuala Berang. Okay, Kuala Berang. Ni Hakam dengan Zufar Terengganu ke? Terengganu kat mana? Dua-dua ke Kemaman. Kemaman. Kemaman dekat Cukai. Sini. Kemaman dekat sini. Kat ujung. Cukai pun kat sini. Kat ujung sini. Okay, so Kemaman kat sini. Cukai kat sini. Jauh lagi perjalanan nak pergi ke. Nak pergi ke Kuala Terengganu. Jauh lagi ni. Jauh. Jajah. Kita ni duduk jajah. Jajah lah. Jadi, inilah dia kita kata kawasan yang berlakunya penentangan Haji Abdul Rahman
Haji Abdul Rahman Limbong. Ah, jadi kesimpulannya banyak pengajaran yang boleh didapati daripada sejarah perjuangan pahlawan tempatan. Antaranya termasuklah kita kena ada semangat untuk mempertahankan kawasan. Ah, okay. Seperti mana Tok Janggo disemulakan, Datuk apa Abdul Rahman Limbong, mereka mempertahankan kawasan mereka daripada penjajah. Jadi sebagai warga negara kita perlu bersikap patriotik dan menghargai sejarah perjuangan serta pengorbanan mereka. Ah, inilah dia kita kata sebagai okay, pahlawan-pahlawan itu. Jadi inilah dia pahlawan kebanggaan. Okey. Okey, jadi antara kalau kita lihat kajian kes ini, pahlawan kebanggaanku. Pernyataan masalah, kedatangan kuasa asing seperti British itu untuk menjajah tanah Melayu telah mencetuskan penentangan penduduk-penduduk tempatan. Betul tak? Okey, bincangkan, iaitu kita tahu bahawa kedatangan kuasa asing ni, okey, seperti British, okey, telah mencetuskan penentangan. So kalau kita lihat, kenapa kenapa orang tempatan, maknanya penduduk tempatan, menentang penjajah? Baik. Penjajah. So kalau kita lihat, perkara yang pertama, perasan tak apa yang dikenakan kepada penduduk tempatan? Baik. Iaitu iaitu kita boleh tulis seperti British telah memperkenalkan cukai baharu. Cukai baru-baru ini, okey, so cukai ini apa? So kita boleh tulis, okey, cukai baharu ini menyusahkan menyusahkan penduduk tempatan. Itu antara punca kenapa orang tempatan menentang penjajah. Sebab British memperkenalkan cukai baharu dan juga telah menyebabkan telah menyusahkan penduduk tempatan. Kemudian juga tentang kita satu lagi, iaitu memperkenalkan juga peraturan peraturan tanah, okey, baharu, di mana peraturan tanah baharu ni, okey, juga menyusahkan penduduk tempatan. So inilah sebab kenapa kenapa penduduk tempatan menentang, kan? Kemudian ada lagi yang macam orang Murut tu, kan, orang Murut tu dia melanggar adat istiadat, kan, adat istiadat penduduk-penduduk tempatan, tidak menghormati adat penduduk tempatan. Itu antaranya. Baik. So kalau kita lihat di sini, inilah antara sebab kenapa penentangan-penentangan tokoh itu berlaku. Jadi kesimpulannya, apa yang kita belajar dalam unit pahlawan tempatan ini, iaitu yang pertama sekali kita telah belajar tentang Dul Said. Dul Said, bukan Dul Sid, Dul Said. Tak ada. Kemudian kita telah tengok Rentap. James pun menganggap orang Iban sebagai lanon. Kemudian kita tengok Syarif Masrahur. Yang menentang James Brooke. Begitu juga Datuk Maharaja Lela yang telah menentang Residen British, iaitu J.W.W. Birch. Begitu juga Yang Tuan Antah. Kita telah belajar Yang Tuan Antah dan juga Datuk Bahaman. Baik. Di Datuk Bahaman inilah ada Mat Kilau. Kalau kamu tanya Mat Kilau kat mana, cikgu? Mat Kilau yang telah membantu perjuangan Datuk Bahaman. Perjuangan Datuk Bahaman. Dan juga kita telah belajar Mat Saleh di Sabah, begitu juga Antanom di Sabah juga, dan terakhir kita belajar tentang Tok Janggut serta Haji Abdul Rahman Limbong. Jadi ini kita telah bincangkan tentang perjuangan menentang
menentang penjajah British. Jadi kesimpulannya